Sambung sesi pembelajaran untuk contoh yang ke-10 dalam subtopik Holzer Method dalam chapter number 5 iaitu Determination of Natural Frequency and Mode Shape. Dalam example yang ke-10 ini, para pelajar perlu mencari natural frequency at the located of node for the torsional system shown. Eh, jadinya dalam uh, general statement dalam contoh yang ke-10 ini matlamat utama adalah untuk mencari natural frekuensi dan yang kedua untuk mencari uh, lokasi eh, node eh, untuk torsional eh. sebab apa dalam gambar rajah di bawah ini dalam gambar rajah uh, slide example number 10 ini ianya mempunyai empat J dan ada 3 spring eh, basically kalau ada 4 uh, J dan 3 spring ini kita boleh consider dia sebagai 4 degree of freedom system eh, yang ini adalah contoh yang saya rasa yang paling tinggi value ataupun nilai degree of freedom untuk topik multi degree of freedom system eh, tapi saya terangkan dalam chapter Determ determine of natural frequency and mode shape Okey, kita berbalik balik pada gambar rajah ataupun pada diagram yang diberikan di mana ia punya mempunyai J1 punya uh, equals to 0.4 J2 nilainya adalah 0.1 J3 eh, yang ini minta tolong para pelajar betulkan iaitu sebenarnya adalah J3 uh, adalah nilai dia 0.4 dan J4 uh, yang ini pun adalah nilai dia J4 bukan J1 equals to dan setiap j uh, tersebut uh, ianya dikonekkan ataupun disambungkan dengan nilai of kt1, kt2 dan kt3 seperti yang dinyatakan dalam uh, soalan. Okey, uh, Bila pelajar, para pelajar dapat uh, soalan yang begini, apa step yang pertama sebab kita dalam uh, subtopik of Holzer method, kita naklah menggunakan Holzer method di mana dalam Holzer method, kita kena find out the trial frequency eh tapi kebiasaannya there, uh, there is no standard procedure for estimating a trial frequency eh sebab tu pentingnya dalam soalan basically kita akan bahagilah uh, natural frequency kalau tak akan ada banyak eh uh, jawapan ataupun akan ada banyak uh, skema jawapan eh uh, yang perlu disediakan eh so oleh kerana tiada uh, standard procedure untuk kita estimate eh, dan kebiasaannya apa yang a uh, mereka assume adalah menggunakan equivalent system eh, consisting of J1 and J3 J, uh, plus J4 at the two end connected by a shaft with KT1, KT2 in series. Eh, sebab dalam kes ini, kalau para pelajar lihat di mana setiap spring itu penyambungannya ada dari uh, menggunakan konsep series. Eh. Series ni adalah sambungan uh, begini. Eh, yang ini adalah K1 eh, dikonekkan dengan K2 uh, dikonekkan dengan K3. Eh, so, yang ini kita namakan dia sebagai sambungan secara ci, uh, series. Eh, secara paralel pula. Eh, jika paralel, ingat paralel betulnya lebih kurang begini. Eh, ini adalah K1, ini adalah K2 dan ini adalah K3. So, per, a, cara menggunakan kaedahnya a, rumus untuk mencari K equivalent juga berbeza. A, tapi untuk masalah ini, kita fokuskan a, kepada series, a, penggunaan series. So, dalam series, a, macam mana para pelajar nak kira equation spring menggunakan series iaitu 1 over K equivalent equals to 1 over K1 plus 1 over K2 plus until 1 over KN. So yang ini adalah macam mana para pelajar nak cari K equivalent. Eh, dalam indikator yang diberikan KT ni eh, bermaksud K equivalent untuk spring number 1 dan spring number 2. Eh, sebab tu kalau pelajar-pelajar lihat eh, mereka menggunakan konsep K equivalent uh, untuk KT mereka menggunakan 1 over 1 over KT1 plus 1 over KT2. Eh, dan kemudian value of KT1 dan value of KT2 diberi dalam soalan dan digantikan saja dalam equation dan seterusnya akan dapat k equivalent untuk uh, kt1 dan kt2 eh, in term of series. Okey, seterusnya eh macam mana pelajar-pelajar nak dapatkan nilai a trial frequency eh at first. So masukkan dalam rumus yang diberikan ini iaitu square root of KT divide by J1 plus KT divide by J3 plus J4 eh, jadinya semua uh, value telah diberikan dalam soalan dan masukkan dalam rumus dan kemudian para pelajar akan dapat 173 radian per second eh, yang ni adalah value yang kita estimate eh, menggunakan konsep uh, assuming eh, uh, iaitu K equivalent equals to KT1 uh, plus KT2 dan eh, dengan dengan ianya menggunakan rumus series. Okey, apa step yang seterusnya? Eh jadinya step yang seterusnya adalah kita proceed dengan menggunakan calculation Holzer. eh, kalau pernah pada ingat dalam Holzer dia ianya uh, menyediakan table. Eh mesti ada eh, misalnya ada table dan set table tu kita akan kaji berdasarkan pada dia punya row eh, iaitu row first, row second, row third dan row fourth eh, untuk case ni dan kemudian kalau pada roja still remember kita kena cari value of theta dan kemudian kita akan masukkan dia punya value of talk, summation of talk dan sebagainya nanti saya akan tunjukkan pada slide yang seterusnya ok Uh, first, eh, the value of J and KT are entered in the column 1 and column 5 respectively. Eh, contoh column nanti saya akan tunjukkan pada slide yang seterusnya. Dan untuk row number 1, column number 2, kita assume sebab apa untuk uh, theta 1 kita akan assume ianya mengalami perubahan ataupun anjakan sebanyak satu radian. And then kemudian untuk column number 2, kita menggunakan equation top eh, untuk find out the value of yang berlaku pada J1. Eh, untuk kes ni, J1 given in the question theta 1 kita ambil daripada assumption dan omega apa yang tadi kita telah assume lah. Eh, 173 eh, power of 2. Kemudian pada pelajar akan dapat 11.97 kilo newton meter. Eh, Selepas apa yang perlu buat adalah kita sum up the value. Eh, sum up the value daripada kolom 3. Eh, kolom 3 untuk case ni ianya tak ada apa-apa sama jadinya ini ada satu saja indikator so kita bawa turun saja ianya akan dapat value 11.97 eh, still remain and then pada kolom yang keenam di mana kolom 4 eh kolom 4 adalah value yang ini akan dibahagikan dengan kolom 5 eh kolom 5 ni sebenarnya value of kt eh kt1 so bila dah dibahagikan dengan kolom 5 kt1 jadinya apa yang akan remain adalah 1.197 radian kan eh. yang ni adalah contoh eh untuk uh, row yang pertama ya eh. okey seterusnya eh untuk row yang kedua pula eh kalau pelajar-pelajar lihat di sini row yang kedua kolom yang kedua apa yang kita akan gunakan kita akan compute theta2 eh macam mana cara nak compute theta2 theta1 tolak dengan twist in kt1 eh di mana twist in kt1 eh rumusnya adalah omega power of 2 j1 theta 1 eh, divide by k1 eh so yang ini adalah rumus yang saya rasa saya dah terangkan dalam introduction to holzer method eh kemudian gantikan eh semuanya parameternya telah diberikan so 1 tolak dengan 1.197 ianya akan tinggal negatif 0.197 radian eh so untuk column number 3 pula apa yang pelajar perlu buat adalah compute eh, yang berlaku dalam uh, J yang kedua eh, so J yang kedua 0.1 ini mana boleh dapat dapat daripada soalan so Theta tu dapat daripada pengiraan yang di atas eh, Masukkan ke dalam ini And then omega still remain Apa yang kita assume iaitu 173 power of 2 So bila selesaikan Equation tersebut, para pelajar akan dapat negatif 0.59 kilonewton meter. Itu adalah untuk kolom yang ketiga dan kita proceed dengan kolom yang keempat di mana hasil tambah. Hasil tambah maksudnya yang kolom yang ketiga eh, ditambahkan dengan yang kolom yang ketiga, row yang pertama. Jadinya para pelajar akan dapat 11.38 eh, Yang ini sebenarnya hasil daripada mana? Daripada uh, Kolom 3 Rho 1 Yang ini adalah indikator 11.97 Negatif 0.59 dapat daripada mana? Dapat daripada kolom 3 Rho 2 Ok, seterusnya untuk kolom yang ke-6 eh, Di mana para pelajar dah mengetahui Summation of top So, next adalah dibahagikan Untuk kolom yang ke dibahagikan Yang ini just masukkan di sini Dibahagikan dengan 20 20 ni adalah K T2 so bila bagikan 20 jadinya para pelajar akan dapat 0.569 twist in K T2 pada location J2 jadinya para pelajar perlu perlu buat method yang sama pada setiap row jadinya row yang ketiga dan row yang keempat digunakan juga Okey, ini adalah contoh table yang sepatutnya para pelajar buat lah. Eh, di mana saya ulang balik, eh, untuk first tile kita guna omega sama juga dengan 173 rad per second. Dan kolom yang pertama para pelajar, eh, dan row yang pertama ianya adalah berkaitan dengan J. Ataupun moment uh, moment of inertia. And then untuk kolom yang kedua, row yang pertama ianya adalah berkaitan dengan Theta ataupun radian dan kolom yang ketiga row yang pertama ianya adalah kaitan dengan top kolom yang keempat uh, row yang keempat ianya adalah kaitan dengan summation of top ya eh, jumlah top yang terhasil dalam satu sistem and then uh, row yang kolom yang kelima row yang ke 5 uh, row, row yang pertama eh, kita uh, nyatakan KT iaitu spring stiffness eh, yang connect pada setiap j, uh, and then kolom yang keenam uh, row yang pertama iaitu ini adalah berkaitan dengan radian, eh, uh, radian pada setiap location j tersebut. Okey, contohnya untuk kes ni, eh, apabila para pelajar dah selesaikan ya, tadi saya contoh nombor 1 dan nombor 2, eh, bagaimana pengiraan pada setiap indikator yang berada di dalam ini. Eh. So, gunakan metod yang sama untuk dapatkan nombor 3 dan seterusnya untuk dapatkan nombor 4. Eh. J3 dan J4. Eh, kalau dilihat di sini, summation. Apa yang kita nak tengok sebenarnya adalah summation. Eh, summation of torque. Eh, kalau summation of torque, kalau pelajar lihat di sini, summation of torque, ianya adalah negatif 0.92. Iaitu adakah ia menghampiri kosong? Iaitu bagi kalau pada pendapat saya, ianya belum menghampiri kosong lagi. Eh, so, bila summation of torque eh, and not equal to zero, kita tak boleh nak anggap Eh, iaitu omega 1 7.3 radian per second ni adalah natural frequency. So seterusnya apa yang perlu kita buat? Eh selepas kita dah okey kita dah nyatakan bahawa omega 1.73 radian per, per second yang telah kita assume ianya bukan natural frequency. So apa yang perlu kita buat? Eh kita kena kita kena pastikan bahawa jika eh the negative sign indicate that the trial frequency is too high for the first mode Eh, itu adalah statement yang di mana kalau ada tanda negatif, maksudnya nilai trial frequency yang kita letak tadi adalah too high for the first mode. Jadinya kita kena buat apa? Kita kena do a similar things. Eh? So, kita kena buat pada frekuensi yang rendah sikit. Eh? Iaitu uh, omega sama juga dengan 165. So, yang ini kita boleh kita boleh assume dia sebagai second trial. And then bila kita buat eh, second trial eh, apa yang kita akan dapat residual torque kita adalah 1.3 kilonewton eh, meter di mana 1.3 kilonewton ni pun ianya tak menghampiri kepada kosong eh, so apa yang seterusnya apa yang kita buat eh, kita akan buat interpolation eh, interpolation ni adalah di mana kaedah kalau kita nak tahu value di tengah-tengah iaitu x yang ini adalah value ambil uh, adalah A negatif, yang ini adalah b positif, so kita boleh tahu berapa nilai x yang di tengah ni jika kita tahu value a dan b. So yang itu adalah dinamakan concept of linear interpolation. And then for the second trial, second trial give us value omega equals to 170 radian per second. Yeah, so, bila kita calculate dengan menggunakan omega equal to 170, uh, 170 radian per second, kita dapat residual torque which is close to 0. Yeah. Residual torque is close to 0. So, bila residual torque close to 0, so kita boleh indicate bahawa this omega 170 is first natural frequency, omega n. Yeah. So yang itu nanti saya akan tunjukkan dalam mode shape. So, saya harap para pelajar faham di mana kalau kita tak boleh try dalam gunakan zero method, kita tak boleh try dan kita tak dapat summation equals to zero dan kita dapat value maksudnya negatif, maksudnya itu indicate that the trial frequency is too high. So, kita kena rendahkan. Dan bila kita rendahkan, kita dapat value, eh, the value is positive. So, apa yang kita buat, kita dapat two value iaitu A dengan B, kita nak cari di tengah -tengah, value yang di tengah-tengah. So, kita kena buat a linear interpolation okay uh, so yang ini adalah contoh di mana untuk second trial eh second trial kalau pelajar lihat di sini second trial mereka menggunakan uh, konsep yang sama eh yang ini untuk uh, first row second row third row fourth row eh jadi apa yang mereka lihat sebenarnya mereka lihat value uh, residual eh residual maksudnya adalah value yang ni eh so bila value residual talk ni adalah higher than Uh, ataupun not close to zero. So yang ini kita tak boleh assume dia sebagai the first natural frequency. Sebab tu apa the next step kita perlu buat? Eh, kita perlu buat linear interpolation. Eh, so bila kita dah buat linear interpolation, eh, kita pun assume iaitu our third trial eh, omega equals to 170 rad per second. So bila tu, uh, pelajar lihat tengok dia punya residual torque dia adalah close to 0 eh bila close to 0 automatik kita akan anggap eh omega 170 rad per second ni adalah sebagai first natural frequency eh, first natural frequency eh gunakan method yang sama pada pelajar yang ini cara macam mana nak cari pada yang ni contohnya case ni adalah j yang ni adalah theta yang ni adalah torque Ini summation of torque yang ni adalah k So yang ini adalah uh, theta untuk setiap uh, setiap j. Eh? So pada pelajar bila case begini kita tengok pada summation of top close to zero. So kita ambil saja value 170 iaitu sebagai our first natural frequency. So automatically eh, yang ini akan jadi di eigen vector eh, ataupun jadi sebagai mode shape. Okay seterusnya. Eh. Basically kalau tengok di sini second mode pula eh, macam mana kita nak buat assumption eh, kalau berdasarkan pengalaman saya eh, kita akan buat uh, darabkan dengan 2 lah eh, contohnya 170 didarabkan dengan 2 kita akan dapat lebih kurang 340 eh, so sebenarnya 340 tak jauh lah dengan 354 ni eh, tapi dalam dalam skema jawapan ni kita telah beri terus iaitu second mode sama juga dengan 354 red per second eh so dengan menggunakan method yang sama eh method yang sama untuk first row, second row, third row dan fourth row eh apa yang kita cari kita mencari summation of top eh summation of top kita nak identify sama ada ianya close to 0 eh ataupun not equals to 0 so kita sebenarnya kita, uh, kalau boleh kita nak mencari yang dekat lagi dekat dengan zero tu lagi bagus tapi untuk try and error kita hmm. tak ada banyak masa sebab apa kalau soalan begini uh, soalan begini keluar dalam peperiksaan so kita akan bagi eh, bagi pelajar okay this is uh, try vector so you need to use this particular omega eh? so yang ni adalah konsep-konsep di mana yang para pelajar perlu tahulah untuk selesaikan dan terakhir adalah third mode eh third mode kalau ikutkan di sini adalah 588 eh tadi pada bahagian hatihat eh yang pertama first mode 170 dan yang kedua adalah 355 dan yang ketiga adalah 588 eh kalau ikutkan kat sini dia lebih kurang eh yang ini adalah based on saya punya pengalaman ini adalah double up eh so kalau yang ni omega 1 yang ni akan jadi omega 1 kalikan dengan 2 yang ni akan jadi omega 1 kalikan dengan 3 it's a rough eh it's a roughly punya indicator Okey, uh, method yang sama para pelajar, method yang sama jadinya kita uh, analyze based on row, row 1, row 2, row 3 and row 4 and then kita akan find out dia punya residual torque. Untuk case ni residual torque dia tak menghampiri zero. Eh, ianya terlampau jauh dengan zero tapi walaupun bagaimanapun eh, uh, dalam dalam case ni saya ambil ni eh, saya accept 58 588 rad per second ni sebagai our third natural frequency Okay, at the end of the day, eh, apa yang ultimate aim dia eh, dalam soalan ni, uh, basically adalah macam mana kita nak generate di mode uh, shape ataupun uh, eigen vector. Eh, contohnya dalam case ni, eh, saya bacakan the natural frequency for the second and third harmonic are found in like manner. And then the calculation are tabulated in table as I shown before. And then the mode shape is illustrated in this figure. Okey, dalam figure ni para pelajar, eh, kalau para pelajar lihat di mana kita akan tunjukkan pada pelajar ada tiga mode shape. Eh, tiga mode shape iaitu natural frequency yang pertama, natural frequency yang ketiga, kedua dan natural frequency yang ketiga. Eh, seperti yang para pelajar sedia maklum bahawa natural frequency yang pertama tadi, so yang ni sebenarnya kita kena betulkan yang ni adalah satu. Eh, jadinya saya buat merah. So yang ni adalah omega 1 equals to 170 rad per second. Dan lainnya di mana? Lainnya adalah di sini. Start daripada satu theta 1. Eh so dia akan start, dia akan melalui pada J2 iaitu lebih kurang negatif juga value-nya dan dia akan melalui pada J3 kemudian dia akan melalui J4. sebab tu tadi saya tunjukkan dalam slide yang di mana pengiraan pada mass number 1 akan ada eigen vector untuk mod yang pertama. Okey, seterusnya untuk mod yang kedua. Eh, mod yang kedua, basically kita dah identify bahawa ianya adalah omega 2 equals to ataupun menghampiri pada 354 rad per second. Artinya line-nya adalah di mana? Line-nya adalah di sini. Eh, dia start daripada 1, kemudian dia akan pergi pada J2, kemudian daripada J2 dia akan pergi pada J3, kemudian dia akan pergi pada J4. Dan yang terakhir, kalau ikutkan yang terakhir, ianya akan mengalami uh, third uh, mode, third natural frequency adalah pada value of omega equals to ataupun menghampiri pada 588 rad per second. So line mode shape ni adalah di mana dia start daripada 1 kemudian dia turun sebanyak negatif 10 and then dia naik kembali eh, lebih kurang 5 ataupun 3 point something and then dia turun kembali eh, menjadi negatif 1. Eh. 1.2 lebih kurang begitulah. Eh, so yang ini adalah indikator bagaimana para pelajar perlu perlu lukis eh, jika ada dalam soalan ianya bertanya berkaitan dengan mode shape eh, ataupun mode diagram.